Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Siti Harisa binti Abdullah daripada PTPTN Negeri Johor. Pada hari ini, saya akan bagi taklimat berkenaan dengan pinjaman pendidikan PTPTN. Terlebih dahulu, saya ingin ucapkan tahniah kepada semua pelajar-pelajar yang berjaya masuk ke Universiti Teknologi Malaysia. Okey, untuk pertamanya saya akan perkenalkan apa itu PTPTN. PTPTN ditubuhkan di bawah Akta Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional pada tahun 1997 dan kami mula berkuat kuasa pada Julai 1997. Visi utama PTPTN adalah menjadi peneraju tabung pendidikan tinggi negara, manakala misi kami adalah untuk menguruskan dana pinjaman pendidikan secara efektif berdasarkan tadbir urus yang cemerlang, berintegriti dan strategik. Moto kami ni saya rasa mesti semua dah selalu dengar, iaitu peluang kejayaan anda. Okay, objektif utama kami adalah untuk membuka peluang masa depan yang lebih cemerlang menerusi manfaat dan nilai tambah yang diperoleh dari pendidikan tinggi. Okey, kita ada 3 fungsi utamalah, iaitu semua dah tahu. Yang pertamanya adalah pinjaman pendidikan, iaitu menguruskan pinjaman bagi tujuan pendidikan tinggi dan juga mengutip bayaran balik pinjaman. Yang kedua, kami juga ada sediakan produk simpanan pendidikan, iaitu skim simpanan dan juga mengurus deposit bagi tujuan pendidikan tinggi. Dan kami juga ada fungsi lain, iaitu melaksanakan apa-apa fungsi yang diberikan oleh PTPTN oleh mana-mana undang-undang yang bertulislah. Untuk makluman semua, pengoperasian PTPTN, kami ada 63 cawangan di seluruh negara, manakala ibu pejabat kami berada di Menara PTPTN Kuala Lumpur. Pengenalan bagi PTPTN Negeri Johor, kerana saya berasal daripada PTPTN Negeri Johor lah. Dan hari ini kami akan bagi taklimat. Saya adalah daripada PTPTN Negeri Johor. Okay, pejabat kami bertempat di Jalan Padi Emas 15, Uda Business Center, Johor Bahru lah. Kalau kata pergi ke Angsana Mall, kami berada di belakang bahagian Jekyll, di bahagian butik-butik. So, pejabat kami beroperasi di situ. Pejabat kami tu pada November 2013 dan sekarang di Negeri Johor kita ada 6 cawangan, iaitu di Keluang, Batu Pahat, Muar, Segamat. Segamat adalah kaunter berkala kita bersama mesin dengan Kota Tinggi. Lagi 2 pejabat kita adalah di Pasir Gudang dan juga UTC Johor. Saya akan memberitahu berkenaan dengan aplikasi MyPTPTN lah. Yang ini pelajar bolehlah take note kerana ia amat penting, kerana sistem aplikasi MyPTPTN ini adalah sistem yang kita gunakan sepenuhnya untuk pelajar membuat permohonan PTPTN lah. Sekarang kita dah stopkan permohonan secara manual. Apa itu MyPTPTN? Selalunya pelajar dia akan mula tertanya-tanya bila dia nak buat permohonan PTPTN, dia akan mula riki-riki kan di Google, macam mana nak mohon PTPTN, pinjaman PTPTN. Okey, untuk makluman anda semua, MyPTPTN adalah aplikasi mudah alih yang menawarkan perkhidmatan PTPTN secara dalam talian lah. Iaitu lebih mesra panggilannya adalah apps MyPTPTN yang menggunakan telefon mudah alih anda. Kita dah lancarkan MyPTPTN ni sebenarnya pada 29 Mac 22 lagi. Tapi kita betul-betul menggunakan aplikasi ni sepenuhnya pada bulan Februari 2024 lah. Okay, sehingga November 2023 untuk makluman semua, sebenarnya dah lebih daripada 1 juta pengguna yang telah berdaftar dengan aplikasi MyPTPTN yang kita keluarkan lah. Cara untuk mendownload aplikasi MyPTPTN ni di peranti mudah alih anda, iaitu di handphone ataupun di laptop, sangat mudah dan mesra pelanggan lah. Cuma klik-klik je kita boleh terus download. Caranya anda boleh pergi ke telefon mudah alih anda, download MyPTPTN sama ada di Apple App Store, Google Play ataupun Huawei aplikasi galeri lah. Seterusnya anda boleh daftar terus sebagai pengguna MyPTPTN, kemudian sempurnakan proses KYC. Ketiga-tiga step ni mesti disempurnakan, barulah boleh masuk ke dalam aplikasi MyPTPTN nantilah. Okay, seterusnya macam yang saya cakap tadi, 3 cara mudah yang untuk kita sempurnakan
apps tadi adalah salah satunya sempurnakan eKYC. Okey, untuk eKYC sangat mudah dan senang. Sekarang ni zaman moden kan, semua orang akan ambil selfie, suap foto. Jadi sangat mudah untuk sempurnakan eKYC ni. Sediakan kad pengenalan anda, ambil gambar di depan dan juga belakang kad pengenalan. Kemudian kita boleh suap foto lah, tunjukkan muka kita untuk kita verifykan sama ada yang download apps MyPTPTN tu adalah sama seperti di dalam kad pengenalan. Perkhidmatan utama kita ni macam saya cakap tadi, perkhidmatan fasa 1 kita dah perkenalkan pada 29 Mac 2022 lagi. Kemudian kita adakan pula perkhidmatan fasa 2 yang macam saya cakap tadi kita dah terus gunakan pada 1 Januari 2024 lah, yang mana pendaftaran secara manual sebelum ni sama ada melalui website PTPTN ataupun secara manual di kaunter kita dah tutup sepenuhnya. Setiap pelajar yang ingin memohon pinjaman PTPTN mestilah membuat permohonan di apps MyPTPTN lah. Okey, semakan dan cetakan wang pendaftaran pinjaman WPP ni kita dah boleh semak juga di apps MyPTPTN tu. Kita boleh buat jadual permohonan bayaran permohonan dan juga bayaran balik pinjaman. Kita boleh buat semakan JomPay dan juga kita boleh membuat permohonan penangguhan bayaran balik di apps MyPTPTN lah. Okey, kemudian kita ada juga fasa 2A iaitu kita lancarkan pada 10 Januari 2024 lah. Kita tambah baik lagi dalam aplikasi kita tu adalah apps MyPTPTN. Kita tambahkan lagi permohonan pinjaman baru, permohonan rayuan pinjaman, permohonan pengecualian bayaran balik kelas pertama, rundingan bayaran balik pun kita buat dekat apps MyPTPTN. Kalau yang terkini sekarang ni kita ada promosi lah, yang mana bayar serendah RM300 saja terus boleh buat persetujuan semula. Dan juga sebenarnya boleh kemaskini maklumat pelanggan tu terus di apps MyPTPTN. Tak perlu lagi ke kaunter kita lah untuk kemaskini sama ada alamat, butiran-butiran peribadi yang lain, email, nombor telefon, boleh terus je kemaskini di dalam apps MyPTPTN kita tu tadi. Okey, hebahan peralihan sistem ni kita dah maklumkan secara menyeluruh sebenarnya, terutamanya di media sosial PTPTN lah, di media sosial, di radio, di TV, hebahan portal utama PTPTN dan juga bila kita keluar dalam sesi libat urus dan hebahan kepada IPT lah. Jadi untuk makluman semua pelajar, kalau kata nak mohon PTPTN tu sekarang ni, bila nak pergi kepada website PTPTN tu tadi, memang tidak boleh nak mohon dekat situ lah. So, kena pastikan pelajar download apps MyPTPTN, kemudian buat permohonan pinjaman tu di apps MyPTPTN. Yang ni kalau kata anda boleh lihat dekat paparan kita ni, kita ada QR code untuk download apps MyPTPTN lah. Kalau kata macam mana nak download, cari-cari tak jumpa kan. So sangat mudah, cuma scan je QR code ni, kita akan bawa terus anda ke alam pengalaman baru dunia pendigitalan PTPTN di apps MyPTPTN. So bila dah boleh keluar tu, boleh terus download lah sama ada di Google Play, App Store ataupun Apps Gallery. Okey, ni antara contoh paparan dashboard MyPTPTN melalui telefon lah. Kalau lihat di atas, kita ada sidebar, kita ada pautan pantas dan juga menu utama, serta kita ada juga slide untuk pengumuman promosi-promosi yang terkini lah. So di apps MyPTPTN ni sebenarnya kita akan sentiasa update info-info yang terkini lah dekat situ. Jadinya kalau nak sebarang info-info yang terkini ataupun apa-apa sahaja dari segi nak mohon PTPTN, nak buka akaun SSPN, nak semak penyata pinjaman, memang boleh terus klik-klik di apps MyPTPTN sahaja tanpa perlu lagi datang ke kaunter kita. Okey, ini pula adalah paparan dashboard MyPTPTN melalui web lah. Okey, macam yang saya cakap tadi, untuk apps MyPTPTN ni kita boleh buka dengan dua cara, iaitu di peranti mudah alih anda di telefon, handphone anda ataupun juga di laptop anda lah ataupun desktop anda. Okey, ini untuk paparan web kita. Okey, adalah suka saya ingatkan kalau kata pelajar ingin buat permohonan baru, okey, selepas dah install di telefon anda, amat digalakkan untuk buat permohonan PTPTN tu sebenarnya menggunakan desktop ataupun laptop, sebab dia lagi mudah lah. Sebab nanti pelajar akan kena download maklumat diri seperti payslip ibu ayah, maklumat CJ yang terkini. Jadinya amat digalakkan untuk menggunakan apps MyPTPTN ni menerusi
web lah, sama ada di desktop ataupun di laptop. Okey, kalau kita tengok dekat situ kita ada sidebar lah. Dia paparan dia lebih kurang sama je dengan paparan melalui mobile telefon. Cuma dia lagi besar, lagi mudah dan lagi senang lah untuk kita klik pautan-pautan dan juga ringkasan-ringkasan ikon kita kat situ lah. Kalau boleh tengok dekat situ, kita ada laman utama, akaun kita, peti masuk. Selagi mudah sebenarnya kalau gunakan laptop ataupun desktop lah. Untuk makluman juga pelajar mesti ada tertanya-tanya. Sekarang ni memang tengah musim tawaran wang pendahuluan pinjaman WPP lah. Jadi sekiranya pelajar ingin tahu sama ada diri layak ataupun tidak menerima wang pendahuluan pinjaman daripada PTPTN, boleh terus buat semakan sendiri di apps MyPTPTN dan juga boleh terus cetak surat tawaran WPP tu tadi terus daripada apps MyPTPTN kita lah. Untuk cetakan tu boleh dicetak terus. Kita ada tarikh-tarikh yang ditetapkan di situ. Macam contoh yang sekarang ni, tarikhnya adalah pada 18 Julai 2024. Paparan menunjukkan wang pendahuluan pinjaman tadilah. Macam mana nak semak di apps MyPTPTN. Dekat sini boleh pergi kepada pinjaman, kemudian pilih kepada semakan wang pendahuluan pinjaman WPP. So klik dekat situ. Biasanya kalau kata pelajar mendapat tawaran wang pendahuluan pinjaman WPP daripada PTPTN itu, pelajar akan menerima push message lah daripada peti simpanan kita. Kalau tengok sebelah situ kita ada peti masuk. Biasanya paparan tu semakan makluman tu kita akan beritahu dekat peti masuk tu tadi. So dekat situ nanti kita akan bagi tahu wang pendahuluan diri yang didapat bila dan boleh terus cetak dekat situlah. Okey, untuk makluman juga pelajar hanya boleh menunaikan WPP di bank dengan membawa surat tawaran yang di-download daripada apps MyPTPTN tadi. Kalau kata bawa diri je pergi ke bank memang tak dapat. Dan juga kalau kata hantar wakil ke bank pun tak dapat. Pelajar tu kena pergi sendiri ke bank, bawa surat tawaran yang di-download daripada apps MyPTPTN tadi bersama dengan kad pengenalan lah. Okay. Dan untuk voucher kan, cash kan warrant WPP tu tadi, tempoh sah laku dia 2 bulan je. Kalau kata contoh sekarang kita dah keluarkan WPP tu tadi dan pelajar tak berkesempatan, contohlah mungkin busy dengan baru masuk belajar semua tak sempat dan dia nak kemungkinan 4 bulan kemudian baru dia teringat dan dia nak voucher ketika tu dah tak boleh lah sebab tarikh tawaran tu dah tamat tempoh dan dah tak sah laku lah. Seterusnya kita akan pergi kepada permohonan pinjaman baru lah. Yang ni kalau boleh take note kerana ia sangat penting dan dia adalah benda yang baru. Kalau kata sebelum ni permohonan pinjaman baru ni adalah menggunakan secara manual lagi mudah. Sebenarnya menggunakan apps MyPTPTN ni pun mudah, tetapi mungkin sebab benda yang baru jadi banyak yang perlu kita teroka dan saya perlu terangkanlah dekat sini untuk memudahkan pelajar untuk membuat permohonan nanti. Okey, kalau tengok dekat sini kita sediakan permohonan carta alih lah permohonan pinjaman baru ni. Okey, untuk kalau tengok kat sini kita ada 8 layer step-step yang pelajar perlu buat lah untuk memohon pinjaman PTPTN ni nanti. Okey, pertama sekali yang paling penting macam yang saya cakap tadi, mesti download terlebih dahulu MyPTPTN. Kalau tak download nak mohon memang tak dapat lah. Okey, macam saya cakap tadi, sempurnakan ketiga-tiga tu tadi, download, daftar dan sempurnakan eKYC. Dah ada, dah boleh login. Okey, terus boleh masuk ke semak jadual permohonan dan juga boleh daftar terus permohonan pinjaman dekat situlah. Lengkapkan maklumat semua. Kemudian selepas dah settlekan permohonan tu tadi, dah boleh macam saya cakap tadilah, untuk memudahkan boleh guna desktop ataupun laptop kerana pelajar tu nanti kena muat naik dokumen tawaran, surat kemasukan IPT, maklumat peribadi, buaya maklumat sendiri. Kemudian hantar permohonan tu di dalam apps MyPTPTN tu jugalah. Tanpa perlu hadir ke kaunter, muat naik dokumen dalam apps MyPTPTN tu tadi, kemudian terus klik hantar permohonan pinjaman. Okey, selepas tu PTPTN akan terima permohonan tu tadi, kita akan semak permohonan dan beri kelulusan kepada yang isi secara betul lah. Kalau kata ada kesilapan pengisian, kita akan tolak juga. Jadi pastikan semasa memohon tu isi dengan betul. Okey, kemudian step yang kelima, peminjam selepas dah terima
perjanjian daripada PTPTN. Okey, perjanjian ni biasanya kita akan hantar melalui apps My PTPTN tu juga. Selepas menerima, peminjam ataupun pelajar bolehlah bayar duty stamp RM20 dan juga tanda tangan digital RM5. Tak perlu lagi pergi beratur ke LHDN untuk beli stamp hasil secara manual kerana bermula 1 Januari LHDN pun dah perkenalkan duty stamp secara digital. Jadinya permohonan tu terus dalam apps My PTPTN tu dah boleh terus bayar untuk duty stamp dan juga tanda tangan digital. Okey, lepas tu peminjam boleh turunkan tanda tangan secara digital, kemudian klik hantar dan nanti PTPTN, pegawai PTPTN akan turunkan tanda tangan juga secara digital. Okey, step yang ketujuh, selepas dah settle semua tu, peminjam akan terima dokumen perjanjian yang telah lengkap lah dan boleh cetak untuk simpanan. Okey, dan yang ke-8, proses pengeluaran pinjaman kali pertama tu PTPTN akan terus proseskan. Itulah 8 step tadi. Okey. Ini untuk permohonan pinjaman baru. Okey, macam yang saya cakap tadi lah kan, telah dapat surat tawaran belajar daripada IPT. Ini syarat wajib lah untuk memohon pinjaman PTPTN. Okey, kalau kata sekarang dah diterima IPT tapi surat tawaran tu tak ada, maka tak layaklah pinjam PTPTN sebab syarat wajib salah satunya mesti ada surat tawaran belajar daripada IPT tu lah. Okey, dan yang kedua, syarat wajib juga untuk memohon pinjaman PTPTN ni, pelajar kena ingat mesti kena ada akaun simpan SSPN. Okey, kalau kata tak pasti ada ke tak akaun SSPN ni, boleh tanya dengan ibu ayah dululah, boleh tanya dengan parents sama ada sebelum ni dah bukakan akaun atau belum untuk pelajar. Kalau kata belum, boleh terus buka akaun di apps My PTPTN kita tadilah, ada pautan tadi pinjaman, simpanan dan juga bayaran balik. Boleh klik pada simpanan lah. Okey. Maklumkan peranan IPT pula. Okey, maklumkan kepada pelajar untuk pastikan keperluan atas lah, keperluan asas seperti surat tawaran, buka akaun SSPN dan juga buka akaun bank mengikut IPT lah. Sebab kadang-kadang pelajar ni dia tak tahu apa yang dia kena buat untuk pinjam PTPTN. Jadi sebagai tempat yang menguruskan pelajar iaitu IPT kena boleh bantulah maklumkan. Okey, surat tawaran awak kena sediakan, awak kena ada akaun SSPN dan juga awak kena ada akaun bank mengikut IPT tetapkanlah. Okey, seterusnya tindakan pelajar tadi macam saya terangkan, yang tadi sebentar tadi saya dah terangkan sebenarnya, terus pergi je kepada pinjaman, klik pada pinjaman, kemudian boleh buat permohonan pinjaman dah. Sebelum buat permohonan pinjaman, boleh buat semakan jadual permohonan dahulu. Kalau kata kadang-kadang pelajar dia tak semestinya nak masuk tu dia mohon. Ada pelajar yang semester kedua, semester ketiga, ataupun pelajar-pelajar yang dah pun belajar selama beberapa semester, dia terlepas untuk mohon pinjaman sebelum ni, ataupun mungkinlah dia dah taja sebelum ni tajaan sendiri tapi tiba-tiba berubah fikiran nak mohon pinjaman PTPTN, mungkin kekangan kewangan ke, boleh mohon tapi boleh semak jadual permohonan dululah sebab kita akan tengok kita ada julat-julat tarikh-tarikh yang tertentu sahaja untuk membuat permohonan di sistem kita. Okey, dan peranan IPT juga, pastikan surat tawaran kepada pelajar tu adalah mengikut senarai kursus yang betul lah. Sebab kadang-kadang ada juga kita terima yang mana surat tawaran offer letter dia tu macam berbeza dengan yang diberi yang didaftarkan dengan PTPTN. Macam contoh kalau kata IPT sebenarnya ada 2 semester 1 tahun tapi ada yang didaftarkan 3 semester di surat tawaran. Jika mismatch macam tu pun kita akan reject nanti. So kesianlah kepada pelajar disebabkan offer letter tu yang tak betul, sebenarnya pelajar tak dapat pinjaman. Okey, untuk tindakan pelajar tadi macam saya cakap tadi kan, untuk pendaftaran permohonan pinjaman tu, okey, bila dah daftar nak buat bayaran perlu ingat hanya boleh bayar menggunakan online banking sahaja. Kalau kata nak buat bayaran guna manual lah, cash ke, cek ke, ataupun masukkan nombor kredit card atau debit, itu tak boleh. Bayaran hanya menggunakan FPX online banking. Jadi pastikan pelajar ataupun ibu ayah mempunyai online banking lah untuk buat pembayaran RM5 dan juga RM20 untuk bayaran stamp hasil tadilah. RM20 untuk stamp hasil dan RM5 untuk tanda tangan digital tu nanti. Okey, kemudian peminjam perlu memiliki perbankan internet untuk pembelian nombor pendaftaran pinjaman. Okey, yang ni maaf. Yang ni sebenarnya RM5 ni tambahan lagi. Kalau kata sebelum ni pelajar biasanya sebelum masuk permohonan pinjaman PTPTN tu dia akan pergi ke BSN untuk beli nombor PIN secara manual. Okey, untuk kedua-dua ni sebenarnya masih boleh lah.
sama ada nak beli terus di apps MyPTPTN tu kena bayar RM5 ataupun pelajar ataupun peminjam boleh pergi ke BSN kata nak beli nombor PIN untuk permohonan PTPTN. Nanti bayar RM5 pada BSN dan akan dapat slip nombor PIN lah. So slip tu nanti isikan semasa permohonan tu tadi. Okay, seterusnya lekapkan butiran permohonan lah. Okay, macam yang saya terangkan tadi, selepas dah masukkan nombor PIN, dah masukkan nombor akaun SSPN, dah boleh ke step yang pertama iaitu isi maklumat permohonan pelajar tadi, lengkapkan semua. Peranan IPT juga dekat sini, galakkan terutamanya pelajar kelompok pertama tu buat secara berkelompok supaya nanti pelajar-pelajar tu dengan kawan-kawan dia dapat serentak. Sebab pelajar ni kadang-kadang dia akan pair dengan kawan dia. Kau dah masuk duit PT, kau dah masuk kan. Kadang-kadang ada yang kenapa aku tak masuk? Aku dah masuk. Sebenarnya disebabkan tu tadilah permohonan tu secara berbeza-beza, tak secara kelompok. Jadi adalah suka diingatkan IPT bolehlah maklumkan untuk pelajar tu nanti isikan secara kelompok terus supaya permohonan tu tadi kita proseskan secara serentak. Lagi mudah lah maksudnya. Okey, seterusnya lengkapkan butiran permohonan lah. Yang ni selepas dah isi butiran peribadi pelajar tu sendiri, pelajar juga kena isikan maklumat penjaga lah macam yang saya cakap tadi, penjaga ibu ayah ataupun sekiranya dah berkahwin boleh isi maklumat pasangan. Okey, dan juga isikan maklumat perhubungan serta maklumat pengajian yang inilah yang kita belajar tu. Maklumat pengajian tu adalah salah satu pengisian yang penting. Sebab macam saya cakap tadi, jika maklumat pengajian tu tak sama dengan yang di-upload offer letter tu tadi, so kita akan tolak nanti permohonan. Pastikan maklumat pengajian tu sama seperti yang diterima di offer letter. Okey, seterusnya lengkapkan butiran permohonan ni. Pelajar perlu lengkapkan semua sekali. Okey, dah lengkap semua maklumat dengan betul. Kena hantar sebelum tempoh tamat permohonan. Tetapi sekiranya tak pasti, macam kadang-kadang isi betul tak mak ni gaji gini. Nak tanya mak dulu, mak tak ada, mak kerja. Okey, mak balik nanti. Okey, boleh. Sebenarnya peminjam pelajar boleh simpan dulu untuk kemas kini. Jangan tergopoh-gopoh. Kadang-kadang pelajar ni dah betul ni, terus nak tekan hantar. Tapi tiba-tiba bila dah tekan hantar tu baru pasal alamak salah pengajian, salah isi ataupun mungkinlah tahun pengajian salah. Jadi jangan tergopoh-gopoh. Boleh je isi dulu maklumat tu, kemudian tekan dulu simpan, dan kemudian kalau dah pasti dah yakin barulah tekan butang hantar. Muat naik dokumen surat tawaran belajar. Okey, macam yang saya cakap tadilah, paparan ada beberapa dokumen yang kita kena download masuklah, seperti dokumen surat tawaran belajar tadilah, offer letter tadi. Itu salah satu benda wajib ataupun benda yang penting untuk permohonan ni tadi. Kalau tak ada dokumen surat tawaran belajar, kalau kata tekan hantar je, nanti bila kita tak terima dalam download kita tu, kita nak download tak ada surat tawaran belajar tu, kita akan tolak lah. Jadi permohonan tu akan gagal. Untuk makluman juga, dokumen yang nak hantar tu pun selalunya kita minta pelajar janganlah main hantar je kan, ambil gambar nampak tak jelas sangat terus hantar, janji hantar. Sebenarnya kenalah hantar yang kita boleh baca dengan jelas. Kalau boleh letak dalam format file PDF untuk memudahkan kita buka, kita klik download tu, kita boleh terus baca. Sebab untuk makluman semua, kita semasa nak proseskan kelulusan tu, kita sebenarnya bukannya dapat 1-2 dokumen saja, kita dapat beribu-ribu dokumen. Kalau kata IPT yang besar macam UTM ni kan, sekali dapat mungkin beribu-ribu, jadinya berpindah-pindah juga mata kita nak check kan. Jadi kalau boleh letaklah, pastikan dokumen yang di-upload tu letaklah yang jelas dan mudah untuk pihak PTPTN baca. Anda bantu kami bantu anda. Macam yang saya cakap tadi, salah satu syarat utama untuk mau pinjam PTPTN tu, selain daripada beli nombor PIN BSN RM5 tadi, pelajar mesti kena ada akaun SSPN tadi. Okey, kalau kata tak ada akaun SSPN lagi, dah tanya mak ayah belum bukakan akaun, boleh je terus buka di apps MyPTPTN tu. Okey, serendah RM20 sahaja untuk buka akaun. Permohonan tu boleh klik terus dekat situ, dan biasanya SSPN ni kita akan terus serta-merta dapatkan nombor akaun SSPN tu tadilah bila dah register. So bila dah dapat nombor tu, boleh gunakan nombor akaun tu untuk
isi di permohonan tu tadi. Okay, kalau kata nanti permohonan SSPN tu nanti dia akan minta kod rujukan. So dekat sini nanti kita dah bagi 4 rujukan lah yang boleh masukkan untuk pergi kepada bayaran nanti. Sebab selalunya untuk kod rujukan ni dia akan minta dekat di situ untuk isilah. Okay. Kemudian yang kedua tu mempunyai baki hutang pinjaman sebelum peringkat pengajian yang sama dan belum dijelaskan. Okey, untuk part yang ni, sekiranya sebelum ni pelajar dah pun menerima pinjaman daripada PTPTN, kemudian dia sambung pengajian lagi dalam peringkat yang sama dan dia belum bayar lagi pinjaman yang terdahulu, dia tak boleh isi ataupun dia tak boleh mohon pinjaman PTPTN lah, sebab nanti dia akan blok. Bila kita masukkan nombor IC tu nanti, kita masukkan peringkat pengajian. Contohlah sebelum ni diploma kulinari. So yang ni nanti nak sambung lagi diploma, mungkinlah diploma pendidikan sebab mungkin dah tukar. Dia kena jelaskan terlebih dahulu pinjaman yang terdahululah, kena bayar habis dulu, barulah dia boleh mohon yang baru. Barulah kita akan buka laluan. Selepas permohonan tu semua, macam saya cakap tadi, maklumat pengesahan kan untuk hantar permohonan. Okey, dekat sini adakah anda pasti untuk membuat permohonan ni? Okey, sembarang pindaan tak boleh dilakukan setelah pengesahan dibuat. Ini yang saya cakap tadi amat penting. Kalau boleh sebelum membuat pengesahan tu, pastikan boleh semak sekali lagi. Semak ataupun simpan terlebih dahulu. Lepas tu jika dah betul yakin, dah betul confident, memang dah betul 100% ni, baru hantar. Sebab boleh dikatakan lebih daripada 30% proses yang kita buatkan untuk pelajar ni selalunya tersilap isi, tersilap permohonan, terutamanya kos pengajian berbeza, tahun pengajian berbeza. Setengah tu maklumat diri sendiri pun boleh tersalah tu. Sebab tu kita alertkan kalau boleh sebelum tekan tu semak sekali lagi, macam kita semak exam sebelum ni lah kan, sebelum hantar guru kita tu kita akan semak dulu kertas peperiksaan kita. Macam tu lah juga sebelum tekan butang pengesahan. Peranan IPT juga boleh ingatkan pelajar lah untuk semak permohonan juga. Sebab kadang-kadang pelajar ni dah, kalau kata permohonan tu saat-saat akhir, terutama contohlah kita tutup tarikh permohonan 31 Julai. 29 tu lah baru tergopoh-gopoh nak mohon. Ada juga orang yang suka last minute, tapi tak semua benda last minute kita boleh buat lah. Ada benda-benda sahaja yang kita boleh buat last minute. Kalau boleh biarlah awal. Jangan di saat-saat akhir baru kita nak buat ni. Kalau tersilap dah terlepas Julai ataupun terlepas semester tu, pelajar tu kena taja sendiri satu semester yang ke depan tu baru boleh mohon. Sebab kita ada tarikh-tarikh tutup permohonan kita. Kita tak buka setiap masa lah. Maksudnya kita ada julat-julat yang kita benarkan untuk permohonan. Jadi amat penting, kena betul-betul semak baru sahkan. Bila kita dah tekan hantar pengesahan tu, so kita akan paparkan macam ni lah status permohonan tadi. So kalau kata permohonan tu berjaya, kita akan hantar dokumen tawaran dalam tempoh 14 hari dari tarikh kelulusan lah. Okey. Selalunya tarikh tutup permohonan kita contoh 31 Julai. So 14 hari selepas tu boleh tembak di apps MyPTPTN ni, di peti masuk kita akan hantar lah status permohonan tu dah berjaya, dah boleh cetak surat tawaran. Macam saya cakap tadi, melalui peti pesanan MyPTPTN. So dah boleh cetak lah yang ni. Itu paparannya. Saya dah bagi tahu sebentar tadi. Lepas dah terima tawaran permohonan pinjaman tu, dah terima daripada notification dan setuju untuk terima tawaran tu, pelajar boleh tekan hantarlah kepada kita. Dan juga peranan IPT mesti ingatkan pelajar untuk semak permohonan pinjaman tu 5 hari selepas tarikh tutup permohonan. Biasanya kita galakkan semak selepas 7 hari bulan. Contoh kalau kata dia dah mohon tarikh tutup permohonan 31 Julai. 7 hari selepas 31 Julai tu, iaitu 7 Ogos, dah boleh semak lah. Sebab kadang-kadang kita ada penutupan akaun, kita bagi estimate 5 hari. Tapi kalau kata tambahan, mungkinlah dalam masa 5 hari tu kita ada tambahan cuti peristiwa ataupun public holiday. So dia akan track. Jadinya saya bagi tahu dalam masa seminggu 7 hari selepas daripada tarikh tutup permohonan tu, boleh buat semakan lah di apps di peti masuk kita tu tadi. Seterusnya pelajar dah boleh lah tanda tangan dokumen secara digital. Sebenarnya benda-benda ni adalah yang saya dah terangkan di awal-awal tadi, ikut step yang 8 step tu. Cuma kita tunjukkan paparan dia secara personal lah. Tadi secara umum kan saya bagi tahu. So ini paparan dia lah bila dah terima makluman tu semua. Okay, lepas tu kita ada dua
caralah untuk penghantaran dokumen perjanjian tu tadi, sama ada boleh cetak secara manual, boleh cetak, lepas tu hantar ke cawangan, ataupun lagi mudah dan kita amat-amat galakkan dan syorkan, hantar sahaja terus secara dalam talian. Iaitu anda tak perlu bersusah payah pergi ke kaunter PTPTN lagi kan, beratur bersesak di kaunter semata-mata untuk hantar perjanjian, sedangkan cara yang mudah ada. Maksudnya di rumah ataupun di bilik, di atas sofa, hantar di atas katil, di atas katil pun boleh kan, bersenang-senang buka telefon, okey, tekan, hantar secara talian saja. Tak perlu lagi kita bersusah-susah payah pergi ke kaunter untuk semata-mata nak hantar perjanjian. Tawaran permohonan yang tidak lulus macam saya cakap tadi, sekiranya permohonan yang kita terima tu ada kesilapan-kesilapan, kita akan terus reject. Sebab macam saya cakapkan sebentar tadi, untuk satu-satu permohonan dalam satu masa tu, kita terima dokumen beribu-ribu dokumen. Jadinya pastikan pelajar ataupun peminjam yang nak mohon pinjaman PTPTN ni, sebelum tekan pengesahan, semak terlebih dahulu. Sebabnya kita dah selalu terima yang salah dan peminjam ataupun pelajar minta excuse lah. Maksudnya, boleh tak saya nak mohon, nanti saya nak kena taja sendiri satu semester, mak ayah saya tak mampu. Harap maaf kerana kesilapan anda itulah penentu anda dapat ataupun tidak. Jadi antara sebab-sebab yang kita selalu tolak permohonan kita ni, yang kita tak luluskan, kita bukan sebenarnya simply ni tak tolak, ini tak sukalah nama dia, tolak. Tak, kita tolak pun atas kriteria-kriteria yang kita dah tak boleh nak bantu lagi pelajar untuk luluskan. Iaitu yang paling penting, maklumat IPT atau cawangan IPT itulah. Kalau kata salah, kita terpaksa tolak. Kesilapan khusus atau program, peringkat pengajian, mood pengajian, tarikh mula pengajian, ini antara kesilapan-kesilapan yang selalu kita terima. Dan kalau boleh selepas ni pelajar jangan buat silap untuk kesilapan-kesilapan ni. Antara 6 yang paling selalu peminjam ataupun pelajar buat kesilapan lah. Dan juga macam yang ke-6 tadi, tak melampirkan dokumen sokongan, ataupun mungkin lampir tapi tak jelas, ataupun kabur ataupun rosak, kita terpaksa tolak juga. Jadi kalau boleh, sila lampirkan dokumen dalam bentuk PDF yang jelas supaya kita baca terus, kita boleh terus tekan kelulusan lah. Seterusnya, untuk hantar perjanjian secara digital ni tadi, macam saya cakap tadi, cuma perlu bayar RM20 untuk stem hasil dan tanda tangan digital RM5. Tadi saya dah terangkan kan di awal-awal tadi berkenaan dengan bayaran secara online banking sahaja. Maksudnya kalau kata nak guna kaedah kad debit ataupun kad kredit menggunakan online, kita tak benarkan lah. Kita hanya benarkan, kita allowkan penggunaan online banking FPX sahaja. Peminjam boleh tanda tangan pada hari berikutnya selepas pembayaran dijelaskan. Kalau kata selepas dah buat bayaran terus nak submit ni, terus nak hantar, tak boleh. Sebab kita akan verifykan dulu pembayaran tu dalam masa 24 jam. Kemudian hari berikutnya pelajar boleh buka balik dan terus boleh buat tanda tangan lah untuk pengesahan penerimaan agreement tu tadi. Tindakan pelajar, selepas dah klik tanda tangan digital tu, pelajar sebenarnya tak perlu lagi dapatkan tanda tangan daripada saksi lah. Kerana tanda tangan saksi tu nanti pihak PTPTN akan sediakan. Maksudnya daripada pihak PTPTN akan menjadi saksi bagi perjanjian pelajar tu tadi. Pelajar cuma perlu tanda tangan untuk part pelajar sahaja, part peminjam sahaja. Saksi tak perlu lagi carilah. Ini antara contoh tawaran perjanjian yang dah lengkap lah. Kalau tengok sebelah ni, stem hasil yang telah dibayar, kita mesti akan tertanya-tanya juga kan, duty stem hasil HDN ni kalau secara digital macam mana. So itulah paparan dia. Kita tak perlu, dia tak adalah lambang LHDN semua. Cuma dia akan terus tulis dekat situ duty hasil telah dibayar. Bermaksud pihak PTPTN dah maklum lah. Bila dah paparan tu keluar, maksudnya pelajar ataupun peminjam tu tadi telah pun bayar RM20 untuk stem hasil. Dan sebelah sini kalau kita tengok untuk tanda tangan pegawai PTPTN tu tadi, yang tu part PTPTN lah akan tanda tangan. Muka surat yang mana adanya saksi ataupun tanda tangan yang mana sebelum ni, kalau dulu pelajar kena dapatkan sama ada daripada pegawai grade 41 ke atas ataupun tanda tangan ketua kampung ke, guru besar ke kan. Sekarang tak perlu, tinggalkan sahaja, pihak PTPTN akan tanda tangan bagi saksi berkenaan.
Okey, seterusnya maklumat bank lah. Okey, dekat sini maklumat bank yang diisi ni mengikut IPT punya pemilihan lah. Sebab setiap IPT maklumat akaun bank tu adalah berbeza-beza mengikut IPT pilih. Ada setengah tu menggunakan RHB Bank, Bank Islam. So pelajar kena tanya dengan IPT lah untuk contoh UTM menggunakan bank apa sebagai pembayar tu nanti. Okey, so bayaran PTPTN yang gagal kita kreditkan bayaran pinjaman selepas kita dah buat permohonan, dah lengkap semua, kadang-kadang bila kita nak bayar tak masuk. Mungkinlah kita dah transfer masuk ke dalam akaun pelajar tapi ditendang balik dan masuk balik ke akaun PTPTN. Kita ada 8 kesilapan lah selalunya yang kita terima. Paling utama adalah nombor akaun yang salah. Kemungkinanlah masa pengisian tu tertypo ke ataupun mungkinlah salah key in ke. Itu yang paling utamalah yang selalu kita terima, kesilapan nombor akaun. Okay, kedua adalah nombor IC yang tak padan. Contohnya mungkinlah nombor akaun bank tu sebenarnya yang mak ayah punya. Dia isi yang mak ayah. Okey, mak ayah dah pernah mohon CIMB sebelum ni. Mak ayah punyalah. So bila kita mismatch, kita matchkan dengan nombor kad pengenalan tadi tak sama dengan nombor kad pengenalan pelajar, kita akan reject lah, maksudnya gagal, bayaran tu akan gagal. Ketiga, selalunya disebabkan akaun tu telah ditutup. Maksudnya mungkinlah dulu kecil-kecil dulu dah buka kad akaun dan akaun tu sebenarnya dah tak aktif dan kita tak sedar. Bila dah nak buat pembayaran PTPTN barulah sedar yang akaun tu sebenarnya dah tak boleh guna. So dah tutup. So pelajar kena buka yang baru balik, kemas kini balik. Okay. Yang keempat, akaun tak aktif tadi boleh juga kemas kini. Sebenarnya untuk akaun yang telah ditutup, akaun tak aktif, boleh kemas kini di bank ataupun boleh juga kemas kini terus dengan pihak PTPTN lah. Okay. Dan kelima, akaun semasa. Akaun semasa sebenarnya tak boleh lah, kena akaun simpanan sahaja. Dan yang keenam, akaun non-pro saving account. Okay, non-pro saving account ni selalu kita terima untuk RHB lah. Banyak sangat akaun yang non-pro saving account dan menyebabkan kita gagal kredit bayaran pinjaman. Kalau berlakunya kita ada terima yang macam ni, kita akan sarankan kepada peminjam ataupun pelajar untuk kemas kini, buka akaun simpanan biasa dan kemas kini balik pada kita. Okay. Yang ketujuh, akaun bersama, joint account. Contohlah kita dengan pasangan kita ada akaun bersama dan kita nak gunakan nombor akaun tu sebagai akaun yang boleh kita terima pinjaman PTPTN nanti pun tak boleh sebab dia kena hanya akaun persendirian, akaun saving persendirian sahaja, tak boleh akaun bersama lah. Okay, dan juga yang ke-8, dormant account lah. So dormant account pun kita akan gagal kredit bayaran pinjaman PTPTN tu. Jadi untuk ke-8 ni sebenarnya sekiranya salah nombor akaun pinjaman, pelajar boleh terus direct pada PTPTN. Boleh datang ke kaunter PTPTN, isi borang penukaran maklumat akaun bank lah. Kita akan bantu dan kita akan kemas kini terus di di akaun pelajar tu tadilah untuk dia terima balik akaun pinjaman dalam akaun yang baru. Okey, seterusnya permohonan pinjaman baharu kita ada garis masa yang macam saya tetapkan tadi. Saya bagi tahu tadi. Okey, kita ada 5 garis masa lah. Kita bermula peminjam tu kita ada julat-julat yang kita sediakan. Maksudnya tak boleh sebarangan untuk mohon. Okey, saya nak mohon sebenarnya julat dah habis lah. Saya nak mohon juga. So kita tak akan allow, sistem pun tak akan benarkan. Jadi pastikan untuk permohonan tu ikut julat yang kita telah tetapkan lah. Kita ada 5 julat ni. Itu peminjam kena ikut julat. Lepas tu semak proses kelulusan oleh pinjaman oleh PTPTN, hantar dokumen dalam masa 14 hari. Okey, yang ni sangat penting juga saya nak tekankan. Bila agreement tu kita dah siapkan, contohnya kita dah terima pun di push message di inbox kita tu, tapi kita tak berkesempatan. Okey, selepas 14 hari baru kita perasan dan baru kita nak hantar. Okay, masa tu pun tamat tempoh agreement tu dah tamat tempoh, perjanjian tu dah tamat tempoh dan kita tak boleh terima lagi lah. Pelajar kena mohon balik semula bila julat yang kita bukakan balik. Jadi pastikan pelajar mesti ingat kena hantar dokumen perjanjian tu dalam tempoh 14 hari yang kita dah tetapkan. Okay, selepas tu kita akan buat bayaran lah dalam tempoh 20 hari bekerja selepas kita terima dokumen perjanjian tu tadi. Okay, bayaran PTPTN untuk pinjaman kali kedua dan seterusnya. Kalau yang ni biasanya pelajar dah mudah sebab dia dah pernah mohon pinjaman PTPTN. Tetapi untuk permohonan kali kedua dan seterusnya, pastikan peringkat pengajian tu adalah berbeza. Maksudnya yang lebih atas lah. Kalau kata sebelum ni dah pun
terima pinjaman PTPTN, contohnya degree sebelum ni dah pinjam dan nak pinjam lagi degree, mungkinlah kursus yang berbeza, dia perlu jelaskan terlebih dahulu semua pinjaman yang diterima sebelum ni, baru dia boleh mohon yang baru. Kalau tak, nanti sistem tak akan allow lah, sistem akan block. Okay, ini paparan dia lah, saya tunjuk sepintas selalu, sebab yang ni bayaran kali kedua dan seterusnya ni untuk peminjam baru ni juga, ni kita paparkan saja. Nanti pelajar boleh tengok sendirilah di apps PTPTN. Okay, yang ni senarai semak IPT lah. Untuk IPT juga boleh bantu pelajar untuk pastikan pelajar tu hantar kepada kita yang betul lah, dan supaya mudah kita kredit masukkan dalam akaun pelajar. Pastikan surat tawaran yang diberi kepada pelajar tu betul. Senarai kursus program yang ditawarkan tu sama yang ada di PTPTN, maksudnya yang dah IPT daftarkan bersama PTPTN. Lepas tu tarikh seperti pendaftaran, akreditasi serta premis aktif dan dikemaskini di PTPTN lah. Sekiranya ada penukaran, mungkinlah penukaran kursus atau apa-apa maklumat berkaitan dengan kos pelajar, kena bagi tahu atau maklumkan kepada PTPTN cepat-cepat supaya bila pelajar tu mohon di sistem, kita tak batalkan. Sebab kadang-kadang berbeza perkataan pun, ataupun mungkin tambahan. Contohlah kalau kata ekologi batuan, dekat yang dia isi ekologi saja, ada batuan, kemungkinan kita akan reject sebab tak sama dengan offer letter tadi. Pastikan sekiranya ada penambahan penukaran nama kursus tu tadi, IPT maklumkan cepat-cepat pada PTPTN untuk kita kemaskini di sistem kita supaya pelajar tu tadi tidak ditolaklah permohonan dia. Okay, dan juga menggalakkan pelajar untuk buat panggilan, untuk buat pembelian nombor PIN di MyPTPTN dan juga buat tanda tangan digital. Macam saya cakap tadi lah, tak perlu bersusah payah lagi pergi ke BSN ataupun beratur di kaunter PTPTN untuk hantar perjanjian secara manual, kerana seiring dengan dunia globalisasi sekarang kan, klik-klik je, beli je nombor PIN terus di sistem kita di apps MyPTPTN tu, dan juga terus je buat tanda tangan secara digital. Tak perlu lagi buat secara manual, yang mana yang agak menyusahkan pelajar lah, sebab kita dah mudahkan sebenarnya dengan apps MyPTPTN ni, kita mudahkan pelajar. Okey, yang ni permohonan rayuan pinjaman lah. Okey, sekiranya peminjam gagal dan nak buat rayuan pinjaman, kita ada kriteria yang ditetapkan lah. Okey, rayuan untuk kenaikan kadar, kenaikan jumlah pinjaman, pelanjutan, pertukaran cawangan, pertukaran kursus ni. Kalau dulu kita terima secara manual, pelajar cuma perlu isi borang dan kemukakan dokumen-dokumen yang kita minta di kaunter. Sekarang memang 100% untuk permohonan rayuan pinjaman ni adalah di aplikasi MyPTPTN. Kalau kata datang ke kaunter nak buat rayuan ni, kita akan tolak lah, sebabnya kita tak boleh terima di kaunter. Peminjam atau pelajar tu sendiri kena mohon di apps MyPTPTN kita sahaja. Dan untuk tarikh rayuan ni kita buka sepanjang masa, dan kita akan proseskan setiap 15 hari bulan setiap bulan lah. Okay, jadi sekiranya contoh, kalau kata bila dia dah mohon pinjaman PTPTN tu, dia tak dapat penuh, dia dapat separuh saja, 50% saja daripada yang kita tawarkan, dan dia nak buat rayuan, boleh kemukakan rayuan, tetapi kena mohon sendiri di apps MyPTPTN lah. Okey, untuk permohonan rayuan pinjaman tadi, ini antara dokumen-dokumen sokongan yang perlu disediakan oleh pelajar untuk diupload di apps MyPTPTN tu tadilah. Okey, surat rasmi, sijil lahir, dokumen-dokumen ni pun kita akan maklumkan di apps MyPTPTN tu lah. Nanti pelajar boleh baca juga di apps MyPTPTN kita. Ini rayuan antara dokumen-dokumen untuk rayuan pertukaran kursus. Juga boleh dibaca apps MyPTPTN kita. Antara kita ada 6 lah kriteria-kriteria yang kita perlukan. Nanti semua maklumat ni ada di apps MyPTPTN. Nanti sekiranya berlaku, contohnya pelajar nak buat rayuan pinjaman, boleh tengok di apps MyPTPTN kita tu di bahagian rayuan pinjaman tu tadi. Okey, yang ni saya nak maklumkan, yang ni biasanya yang orang kata yang positive vibe, supaya bila pelajar tu dah mohon pinjaman PTPTN dan dia ada effort ataupun ada usaha, aku dah terima pinjaman PTPTN ni, boleh tak kalau aku tak nak bayar? Sebenarnya boleh. Boleh ya tuan-tuan, perempuan, adik-adik, kakak-kakak, boleh. Sangat boleh. Kita ada bagi juga sebenarnya pengecualian bagi kelas pertama. Maksudnya kita dah belajar, dah pinjam PTPTN ni, kita iltizam dalam hati kita, aku tak nak bayar,
Tapi dengan syarat kena belajar betul-betul lah. Maksudnya skor dapat kelas pertama, PTPTN kata aja 100% tak perlu bayar pun. Maksudnya kita akan bagi pengecualian terus. Pengecualian ni kita bagi untuk ijazah sarjana muda sahaja. Kalau kata diploma saya layak tak? Tak layak, sebab kita buat masa ni kita khaskan untuk ijazah sarjana muda sahajalah. Okey, untuk permohonan sebenarnya boleh mohon juga di apps MyPTPTN. Kita akan ada paparan dekat situ permohonan kelas pertama. Okey, pelajar ataupun pemohon perlulah muat naik semula dokumen yang kita minta tu. Sekiranya tak lengkap, kita akan maklumkan dan mesti download dalam tempoh 30 hari kita dah maklumkan. Maksudnya kita dah terima permohonan kelas pertama, mungkinlah dia tak letak cop pendaftar, pegawai pendaftar ke, ada yang tak lengkap. Kita akan maklumkan kepada pemohon untuk muat naik semula permohonan dokumen-dokumen yang tak lengkap tu tadi dalam tempoh 30 hari. Tapi sekiranya kita tak terima selepas 30 hari, bermakna kita akan beranggapan yang pelajar tu sebenarnya tidak berminat lagi dengan permohonan pengecualian kelas pertama lah. Jadi sekiranya betul-betul berminat, hantar dalam tempoh yang kita tetapkan. Okey, salinan dokumen sokongan tu macam saya cakap tadi, perlulah ada pengesahan ataupun cop daripada pengawal, kumpulan pengurusan dan profesional lah, bahagian akademik dan bahagian pengurusan rekod. Yang ni paling ramai bila pelajar hantar pada kita pengecualian bayaran kelas pertama ni tidak dicop pengesahan. Jadi pastikan sebelum hantar dapatkan cop pengesahan ni dulu daripada IPT, barulah muat naik dalam apps MyPTPTN untuk pengecualian ni lah. Okey, jadinya untuk IPTA dengan IPTS kita ada sedikit perbezaan lah senarai dokumen sokongan. Dekat sini kita ada nyatakan ini antara untuk IPTA kita minta 6 sahaja dokumen-dokumennya, antaranya ijazah, skor yang disahkan lah. Okey, lepas tu salinan transkrip yang disahkan. Yang disahkan belakang tu tadi maksudnya yang dicop pegawai pendaftar tu tadilah. Okey, surat pengesahan kelas pertama, surat tamat pengajian. Okey, surat yang kelima tu surat tawaran penaja lain sekiranya contoh mula-mula dia dah menerima pinjaman PTPTN dan kemudian mungkin semester yang ketiga dia menerima tajaan lain, mungkin beasiswa lain dan dia berhentikan PTPTN, sebenarnya dia boleh juga mohon pengecualian bayaran balik kelas pertama tadi yang dia dah dapatkan daripada PTPTN. Contoh SEM 1 hingga 3 PTPTN, SEM 3 hingga 6 beasiswa lain. Untuk SEM 1 hingga 3 tu sebenarnya dia boleh mohon juga pengecualian bayaran kelas pertama lah. Yang ni ramai yang tak tahu sebenarnya. Jadinya sekiranya sebelum ni dah dapat first class dan tiba-tiba dapat tajaan lain, untuk yang terima PTPTN tu dia boleh waive, maksudnya dia boleh dapat pengecualian jugalah. Okey, dan yang keenam laporan kesihatan sekiranya yang ni berlakunya penangguhan semasa pengajian, sebab nanti untuk skor dan transkrip tu kita akan refer balik kepada offer letter jugalah. Jadi sekiranya macam contoh dia convo ataupun grade tu macam lambat, mungkin 2 tahun lambat, kita akan minta laporan kesihatan. Kenapa lambat? Jadi sekiranya ada laporan kesihatan tu kita akan proseskan untuk kelulusan. Okay, untuk IPTS tadi semua yang saya nyatakan tu tadi untuk IPTA itu ada, cuma untuk IPTS kita perlu ada tambahan salinan perakuan akreditasi MQA lah yang disahkan sebagai bukti yang IPTS tu di bawah MQA, baru kita boleh luluskan permohonan pengecualian bayaran kelas pertama tu tadilah. Dan sekiranya kalau kata pelajar-pelajar ada masalah semasa buat permohonan, semasa nak buka akaun SSPN, boleh terus hubungi tim kami lah. Kita ada 2 channel dekat sini, iaitu channel pertama kita Telegram, PPN support, type je PPN support, nanti kita ada sediakan juga link tu, boleh je terus masuk ke Telegram kita, dan juga kita ada channel yang kedua melalui WhatsApp. Kita akan bantu dekat situ. Sebarang pertanyaan, sebarang query ke apa ke, nak tahu lebih jelas macam mana, kita akan bantu di 2 channel tu tadilah. Dan juga kita pun beroperasi di Pejabat Pertanian Negeri Johor. Sekiranya dah Telegram, dah WhatsApp dan buntu lagi, tak tahu lagi, bolehlah ke pejabat kita di Jalan Padi Emas /15 lah, di Uda Center tadi, berhampiran dengan
Plaza Ansana dan juga Gedung JK lah. Di bahagian-bahagian butik dekat situ kita beroperasi di ibu negeri kita. Dan kalau kata jauh, mungkinlah tinggal di Muar ke di Batu Pahat, kita ada 5 lagi cawangan yang terdekat, iaitu UTC Johor, UTC Pasir Gudang, Keluang, Batu Pahat dan juga Muar. Dan kita juga ada kaunter-kaunter berkala yang kita selalu pergi, iaitu di Mersing, di Kota Tinggi dan juga Segamat. Okay. So setakat itu dulu taklimat saya pada hari ini. Terima kasih saya ucapkan kepada pihak UTM kerana sudi menjemput pihak PTPTN hari ini untuk memberi penerangan berkenaan dengan pinjaman pendidikan tabung pendidikan anda.